Present that idea. Please give a warm applause to our speaker partners. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada para hadirin sekalian. Kami dari Kolej Profesional Kuala Kangsar ingin memperkenalkan produk inovasi kami yang diberi nama LED Spoon Rest. Idea ini tercetus kerana kami melihat banyak masyarakat yang membuang bahan buangan begitu sahaja seperti botol plastik, sudu plastik, guni bawang dan sebagainya. Oleh itu, kami mendapat idea untuk membuat LED Spoon Rest. LED Spoon Rest ini ialah rest tube sama dengan menggunakan kaedah smoking iaitu jahitan mesin yang menggunakan benda getah. Ia boleh didesain dan kami menggunakan bahan buangan seperti sudu plastik, botol plastik, guni bawah, percik kain dan kain net. Ia boleh digunakan oleh kanak-kanak perempuan yang berumur 5 hingga 10 tahun yang bersaiz dada 18 inci hingga 25 inci. Ia boleh digunakan dalam kemasa yang bertemakan glamour. Asas sains yang kami gunakan dalam projek kami ialah semburan cat dan LED dan lampu LED, iaitu ia memberi kesan berkilau dan dapat mengglamourkan pakaian pada waktu malam. Kesan pengalaman yang kami dapat melalui LED Spoon Rest ini ialah kami dapat menggalakkan nilai Go Green dan dapat menjimatkan wang kerana kami hanya menggunakan bahan buangan yang kami mengeluarkan modal hanya RM10 sahaja untuk membuat produk ini. Oleh itu, kami percaya bahawa produk kami akan dikomersialkan dan boleh diterima ramai oleh pelbagai pihak. Sekian, terima kasih. Ladies and gentlemen, we have heard the presentation from our fifth participant. Now, I would like to let the judges have the Q&A sessions. Thank you for your presentation. So, tadi was saying that hanya kanak-kanak perempuan berumur 5 sehingga 10 tahun dan saiz mereka 18 hingga 23 inci saja yang boleh guna produk ini. Jadi, does this mean that market size yang kecil? Baju ini boleh diregang kerana kami telah menerapkan benang getah supaya walaupun mengikut dalam mengikut dalam ini hanya 18 hingga 23 inci sahaja dipakai, tapi mengikut getah sebagai benang getah itu ini boleh diregang sehingga walaupun budak itu obesiti, dia tak boleh dipakai. That's good. Inclusiveness. So, terima kasih. Satu idea yang comel. Saya nak tanya, itu memang rest dia ke? Dia prototype. Itu prototype dia. Budak tu tak nampak happy. Itu satu masalah rest. Sebab budak-budak ni kan kita nak suruh pakai baju cantik-cantik. Walaupun baju cantik, sebenarnya ada kan dia selesa untuk dipakai. Jadi dia selesa kerana kami telah menggunakan kain dalam supaya safety agar bunyi bawang yang berada dalam dress itu tak mudah jatuh dan juga ini takkan terburai kerana bunyi bawang itu kan telah cat speed. Okay, I have a question. Sebab adik-adik menggunakan sempurna cat, normally cat is not eco-friendly.
and it can be dangerous for kids because it can cause rashes on skin and stuff like that. So macam mana you guys take into consideration in your design so that those won't happen? That's my first question. Secondly, because you are using recycled materials and you want to put it on kids, so how do you convince parents to buy your products? Thank you, judges, for the comment.